Shalom dan selamat pagi saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Syukur kita kepada Tuhan sebab sekali lagi kita datang kepada Tuhan pada pagi ini membawa hati dan kesyukuran kita kepada Tuhan. Syukur kita kepada Tuhan karena dengan kuasa pelindungannya kita sekali lagi dapat bersama-sama memuji Tuhan kebaktian secara langsung kita daripada BEM Pelita Miri. Dengan itu saudara, marilah kita terus memuji Tuhan dengan hati yang penuh syukur dan bahagiaan kita kepada Tuhan. Sesungguhnya Tuhan itulah yang paling berkuasa, yang berkuasa di atas kehidupan kita, yang sentiasa memberi kita kekuatan, memberi kita keyakinan untuk menjalani kehidupan kita sehari-hari dan seterusnya. Tuhan adalah pelindung kita. Haleluya, amin. Let's praise His name this morning, church. Of my heart, Lord, open the eyes of my heart. I want to see you, and I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. High and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Hey! Buka mata hatiku, buka mata hatiku, biar ku memandangmu, biar ku memandangmu. Buka mata hatiku, buka mata hatiku, biar ku memandangmu, biar ku memandangmu. Kau layak ditinggikan, nyata kemuliaanmu. Curahkanlah kuasamu, ku sembah, kudus, kudus, kudus. Kau layak ditinggikan, nyata kemuliaanmu. Curahkanlah kuasamu, ku sembah, kudus, kudus, kudus. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Biar ku memandang
kudus, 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 biar ku memandangmu. Kau layak ditinggikan, nyata kemuliaanmu. Curahkanlah kuasamu, ku sembah. Kudus, kudus, kudus. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. You are holy, you are holy, Lord. Open the eyes of my heart. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kasih setia Tuhan. Oh, oh, syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagimu Tuhan, hey. Segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Semuanya syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Selamanya. Syukur untuk setiap rencanamu dan rancanganmu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu
menjadi duta kerajaanmu. Ku ucapkan berkat atas Malaysia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Syukur untuk setiap rencanamu dan rancanganmu mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaanmu. Ucapkan berkat atas Malaysia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Malaysia pulih dari semua problema, hidup dalam jalan kebenaranmu, pancarkan terang kemuliaanmu. Ucapkan berkat atas Malaysia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami tahu hatimu ada di bangsa ini. Kami tahu hatimu ada di bangsa ini. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan. Hanya namamu Tuhan ditinggikan. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi.
today, as we take the communion, we are reminded again about Jesus' sacrifice and His death. Hari ini, ketika kita mengambil perjamuan kudus ini, kita diperingatkan tentang pengorbanan dan kematian Yesus. His body which is broken for each and every one of us. Tubuhnya yang diserahkan untuk kita semua. His blood signifying the new covenant poured out for us. Darahnya merupakan simbol perjanjian baru yang dicurahkan bagi kita. And this communion is our proclamation of the gospel, speaking about His death and His second coming. Dan perjamuan suci ini juga adalah pemberitaan Injil, sebab kita mengisytiharkan kematian Yesus dan juga kedatangannya. We will be reading from 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. For I received from the Lord what I also passed on to you. The Lord Jesus, on the night He was betrayed, took bread, and when He had given thanks, He broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, after the supper, He took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He comes." Bacaan kita dipetik daripada 1 Korintus 11 ayat 23 hingga 26. Aku telah menerima daripada Tuhan apa yang telah kusampaikan kepadamu, bahawa pada malam Dia dikhianati, Tuhan Yesus telah mengambil roti, dan selepas mengucap syukur, Dia telah memecah-mecahkan roti itu lalu berkata, "Ambil dan makanlah. Inilah tubuhku yang diserahkan untukmu. Lakukanlah ini sebagai peringatan kepadaku." Demikian juga sesudah makan, Dia mengambil cawan itu sambil berkata, "Cawan ini perjanjian baru dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, lakukanlah ini sebagai peringatan kepadaku. Kerana setiap kali kamu makan roti dan minum dari cawan, dengan cara demikian, kamu memberitakan kematian Tuhan hingga kedatangannya." Let's prepare ourselves. Mari kita bersiap sedia. Let's take the bread. Mari kita ambil roti. Let's eat. Mari kita makan. Let's take the cup. Mari kita ambil cawan. Let's drink it. Mari kita minum. Mari kita berdoa. Let's pray. We thank you, God, for the gift of your Son Jesus who died for us. Kami berterima kasih kepadamu Tuhan kerana memberi anak-Mu Yesus yang mati bagi kami. We remember His great sacrifice for us. Kami diperingatkan tentang pengorbanannya bagi kami. Our lives are now in Jesus. Hidup kami sekarang ada di dalam Yesus. May it be until the very end. Kami berdoa agar
hidup kami terus tetap bersama Yesus sampai akhir. In Jesus' name we pray. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Shalom dan selamat pagi untuk kita semua. Kami mengalu-alukan Anda semua untuk ibadah raya hari ini melalui rakaman ini. Sudah beberapa minggu kita melalui peraturan kawalan pergerakan yaitu PKB, dan saya percaya semua kita berada dalam keadaan baik dan sempurna. Satu pengalaman yang terlalu baru bagi saya secara pribadi, ia sangat mengujakan. Pada masa yang sama, ia juga sangat mencabar bagi setiap kita. Kita bersyukur dan berterima kasih kepada Tuhan. Sesungguhnya Dia yang memampukan kita dapat bertemu, beribadah dengan cara sebegini. Kita serahkan masa ini kepada Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa kami di syurga, kami amat bersyukur dan berterima kasih kepada-Mu Tuhan, buat kemurahan serta kebaikan Engkau. Seperti mana Engkau berfirman, apa yang tidak mungkin bagi manusia, mungkin bagi Allah. Di mana Engkau memampukan kami datang beribadah bersama dalam roh. Sungguh pun tubuh kami berada di berlainan tempat. Biar dimanapun kami berada, baik di rumah, baik di tempat pekerjaan, baik dalam perjalanan, baik di hospital, baik di balai polis, baik di kem askar, baik di rumah-rumah sukarelawan, serta di tempat-tempat lain, kami mohon hadirat-Mu bersama-sama kami. Tontunilah kami dalam ibadah kami ini pagi ini ya Tuhan. Hamba-Mu ini juga bersyukur dan berterima kasih kerana buat kesempatan yang Engkau berikan untuk menjadi lidah-Mu di pagi hari ini. Kiranya Engkau berkenan dan ucapan mulut serta renungan hati hamba-Mu ini. Pimpinilah kami ya Tuhan. Kami serahkan ke seluruh ibadah kami ini ke dalam tangan-Mu. Tuhan, sertailah kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan berucap syukur. Amin. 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 Baik saudara, mari kita lihat firman yang diberikan Tuhan untuk saya mengungsikan buat kita semua. Mari kita membuka dari Alkitab masing-masing. Kitab Ulangan pasal 31 ayat ke-6. Saya ulangi, Kitab Ulangan pasal 31 dan ayat ke-6. Saya akan membacakan untuk kita. Kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan jangan gemetar kerana mereka. Sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Saya mengulangi. Kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan jangan gementar kerana mereka, sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Dia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Dengan ini, saya membawa satu tema untuk renungan kita bersama, yaitu jadilah kuat dan janganlah takut. Tahukah Anda bahawa musuh terbesar kegembiraan, kebahagiaan, kesuksesan dalam hidup kita adalah ketakutan, dan juga penghalang terbesar untuk memenuhi semua kehendak Tuhan dalam hidup kita juga adalah ketakutan. Mari saya tunjukkan apa yang saya maksudkan. Sebuah ilustrasi untuk kita. Terdapat satu kapal penuh dengan penumpang yang melakukan penerbangan dari satu destinasi ke satu destinasi yang lain. Ketika melakukan penerbangan di ketinggian yang maksimum, pesawat tersebut disambar ribut petir dan kapal terbang itu
mula bergegar dan hilang kawalan. Lalu juru terbang pesawat itu memberi pengumuman, "Perhatian kepada semua penumpang serta kru kapal. Sila duduk di tempat masing-masing. Pasangkan tali pinggang keledar kamu dan duduk rapat-rapat. Penerbangan ini sedang menghadapi kecemasan. Harap berhati-hati. Apa saja kemungkinan boleh berlaku." Kesemua orang kenampakan panik. Mereka mula menjerit, mereka mula menangis, tidak kurang pula yang berdoa. Mereka seumpama hilang keyakinan, mereka seumpama hilang kepercayaan, mereka seumpama kehilangan jaminan. Keadaan di dalam kapal terbang itu sungguh kelam kabut. Kesemua mereka dalam ketakutan. Baiklah, petikan firman kita pagi ini mempunyai beberapa nasihat, baik untuk kesemua penumpang pesawat itu dan juga untuk kesemua kita. Kita lihat ketika Musa bersiap-siap untuk meninggal dunia, itu pun mati, mengetahui bahawa ketika dia sudah tidak ada lagi, orang-orang mungkin takut akan mengikuti Tuhan. Maka ia meminta bangsa Yahudi melakukan dua perkara agar mereka dapat mengalami kepenuhan rencana Tuhan untuk kehidupan mereka dalam ketidakadaannya. Dia menghendaki umat Tuhan supaya pertama jadi kuat. Kuatkanlah dan teguhkanlah, ayat 6a. Yang keduanya, jangan takut, janganlah takut dan jangan gemetar, ayat ke-6b. Orang Kristian tidak dapat memenuhi dan rancangan Tuhan untuk hidup mereka jika mereka terus hidup dalam ketakutan. Pagi ini saya akan menunjukkan kepada kita 3 sebab kita boleh kuat dan teguh. Sebab yang pertama, Tuhan menyertai kita. Tuhan Allahmu, dialah yang berjalan menyertai engkau, ayat ke-6c. Mempunyai keyakinan bahawa Tuhan menyertai kita. Mari kita izinkan penyataan Musa ini melakukan 2 perkara di sini. Biar ia berbicara dengan sendiri kepada kita dan biarkan ia mendorong kita supaya menjadi kuat dan tidak takut. Musa berkata, Tuhan Allahmu, dialah yang berjalan menyertai engkau. Maksud Tuhan di sini, Yang Maha Tinggi, Yahuwah, pencipta langit dan bumi bagi semua yang kelihatan dan tidak kelihatan. Aku adalah aku yang hebat itu, yang terawal dan yang terakhir, pengarang dan penamat kehidupan. Maksud Allahmu tidak generik ataupun tidak umum, tetapi sangat peribadi. Kamu, Allah kamu. Musa berbicara kepada umat Tuhan ketika itu, dan sekarang saya juga berbicara kepada umat Tuhan. Allah adalah Allahmu. Dia ada di sisi kamu. Maksud berjalan, Tuhan mengikuti Anda, mengikuti perjalanan, berjalan di depan, berjalan di belakang, berjalan di sisi dan sepanjang jalan. Maksud menyertai engkau, Anda berada di tempat yang bersama, Anda akan pergi dan Anda akan tiba bersama Tuhan Allahmu. Sebuah ilustrasi untuk kita. Hari sudah jauh malam, sudah tiba waktu tidur. Seorang bapa dan istrinya telah mematikan semua lampu di rumah untuk menolong anak kecil mereka yang berusia 5 tahun bersiap untuk tidur. Satu-satunya cahaya yang bersinar adalah di bilik tempat mereka bertiga duduk. Dengan suara yang lembut, anak mereka berkata, "Ayah, saya harus pergi ke bilik air." Bapa itu berasa syukur kerana anak itu akhirnya sudah belajar menggunakan bilik mandi dengan sendiri.
Lalu bapa itu berkata, "Okey, kamu tahu di mana bilik air itu kan?" Lalu bapa itu memerhatikan anak yang sudah mula melangkah. Setiba separuh jalan di tempat yang gelap menuju ke bilik air, secara spontan anak itu berpusing dan berlari ke arah bapaknya. Lalu berkata anak itu, "Ayah, saya tidak boleh pergi ke sana. Sungguh gelap." "Jadi, nyalakanlah lampu itu," kata bapa itu. Ayah itu sangat menakutkan. "Saya mau kamu ikut saya." Anak kecil itu merayu. Sambil menghela nafas panjang, bapa itu pun bangun dan berjalan di belakang mengikuti anaknya yang berlari anak menuju ke bilik air. Ketika mereka sampai di lorong yang gelap, anak itu menoleh ke arah ayahnya dan berkata, "Ayah, letakkan tangan kamu di bahu saya." Lalu bapa itu pun meletakkan tangannya di bahu anak kecilnya dan mengikutinya ketika dia begitu yakin berjalan di dalam kegelapan itu. Mengapa kamu tidak menyalakan lampu?" tanya bapa itu. "Tidak mengapa, ayah. Aku tidak perlukan," katanya, "kerana kamu bersamaku." Saya memahami ketakutan yang Anda lalui dalam kehidupan Anda hari ini. Dan saya juga memahami bahwa Anda mungkin merasa tidaklah hebat sangat. Anda mungkin tidak merasa bahwa Anda boleh mencapai semua yang telah Tuhan panggilkan. Kebenaran yang sebenarnya adalah apa yang tidak mungkin bagi manusia, mungkin bagi Allah. Dan Dia menyertai Anda. Dia adalah keyakinan Anda. Aplikasinya buat kita, sekiranya di saat ini ada sesuatu dalam hidup Anda yang Anda mahu lakukan untuk keluarga, untuk saudara, untuk jiran, untuk komuniti dan juga untuk Tuhan, tetapi ketakutan telah melumpuhkan Anda, sila luangkan sedikit masa untuk mempertimbangkan ini. Ingat, sekarang kita mempunyai cukup waktu dalam keadaan PKP ini. Saya ingin Anda mempertimbangkan semula untuk mengetahui perkara ini. Tuhan Allahmu berjalan menyertai engkau. Tuhan menghendaki Anda mempunyai keyakinan kepadanya agar Anda tidak takut. Sebab yang kedua, Allah tidak akan membiarkan kita. Ia tidak akan membiarkan engkau. Ayat 6d, yaitu memiliki kepercayaan yang Tuhan tidak akan membiarkan kita. Musa tidak hanya berhenti dengan memberitahu yang umat Tuhan berjalan menyertai mereka. Dia sekarang ingin mereka lebih dari keyakinan pada Tuhan. Dia ingin mereka mempercayai Tuhan mereka. Lihat apa yang Musa katakan. Ia tidak akan membiarkan engkau. Maksud ia di sini, Tuhan yang sama yang kita bicarakan sebelum ini. Maksud tiada pernah, tiada ketika, dalam tiada waktu, Tuhan tidak pernah mempertimbangkan untuk mengubah fikirannya kerana Dia tidak akan pernah membiarkan kamu. Maksud akan pilihan atau keputusan yang disengajakan mengenai jalan tindakan, Tuhan dengan sengaja memilih bahawa Dia tidak akan membiarkan kita. Maksud membiarkan, berjalan pergi, berpaling, pertimbangkan semula dan pergi. Maksud engkau peribadi, Anda adalah orang yang diberi perhatian itu. Sebuah ilustrasi untuk kita. Saya masih teringat semasa kecil pergi ke supermarket dengan ibu saya. Dia akan melihat pakaian ataupun barang-barang keperluan lain dan saya hanya cuba mengacau dia, meminta membawa saya ke bahagian mainan.
Dia akan terus-menerus mengatakan, mengapa kamu tidak pergi ke bahagian mainan itu sendiri, dan saya akan datang dan menjemput kamu apabila saya selesai. Masalahnya ialah ketika melihat keluasan supermarket serta orang yang ramai, datang ketakutan di dalam diri saya. Saya tidak percaya bahawa dia akan kembali menjemput saya sebelum dia pergi. Maksudnya di sini, Tuhan ingin kita mempercayai Dia agar kita tidak terlepas dari kehebatan rancangannya untuk kita. Saya sering bertanya-tanya berapa banyak mainan yang saya terlepas kerana saya tidak cukup mempercayai ibu saya yang dia tidak akan membiarkan saya. Aplikasinya buat kita hari ini, harap kita luangkan sedikit waktu untuk mempertimbangkan satu perkara dalam hidup yang benar-benar ingin anda capai untuk Tuhan, tetapi ketakutan telah melumpuhkan anda. Ingat ya, kita mempunyai cukup waktu sekarang. Saya ingin anda mempertimbangkan semula untuk mengetahui perkara ini. Dia tidak akan membiarkan engkau. Tuhan menghendaki anda mempercayai Dia agar anda tidak takut. Sebab yang ketiga, Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Tidak akan meninggalkan engkau. Ayat 6e. Iaitu memiliki jaminan bahawa Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Akhirnya Musa membawa bukan hanya keyakinan, bukan hanya kepercayaan, tetapi jaminan kepada orang-orang Yahudi ketika dia menyatakan tidak akan meninggalkan engkau. Maksud tidak akan, gabungan maksud tidak akan berlaku. Tuhan tidak akan membiarkan atau meninggalkan anda. Maksud meninggalkan untuk menyerah atau melepaskan anda, mungkin merosakkan anda, mungkin sudah jatuh, anda mungkin ada masanya anda mengecewakan Tuhan, tetapi punyailah jaminan bahawa Tuhan tidak akan putus asa terhadap anda dan Dia tidak akan meninggalkan anda. Maksud engkau, tolong beri perhatian di sini. Tuhan tidak berbicara tentang anda, melainkan Tuhan berbicara dengan anda sekalian. Dia bercakap dengan anda di sini dan Dia bercakap sekarang ini, yang Dia tidak akan meninggalkan anda. Sebuah ilustrasi untuk kita. Saya percaya kesemua kita pernah ke lapangan terbang dan pernah menaiki pesawat. Kadang-kadang semasa anda berada di lapangan terbang, perhatikan perbezaan antara penumpang-penumpang yang memegang tiket yang telah disahkan dan juga mereka yang dalam keadaan standby. Yang mempunyai tiket yang telah disahkan berada dalam keadaan yang cukup tenang. Ada yang membaca surat khabar, berbual dengan rakan-rakan mereka, tidak kurang pula yang tidur. Yang berada dalam keadaan standby pula nampak berkeliaran berhampiran kaunter tiket, ke hulu ke hilir dalam keadaan yang kelang kabut, tak tentu arah. Perbezaan ini disebabkan oleh faktor jaminan. Inilah jenis jaminan yang Tuhan mahukan anda miliki ketika anda melangkah dalam iman. Aplikasinya buat kita. Sekali lagi saya memohon supaya anda meluangkan sedikit masa yang anda sekarang untuk mempertimbangkan satu perkara dalam hidup anda yang benar-benar ingin anda capai untuk Tuhan, tetapi ketakutan telah melumpuhkan anda. Saya ingin anda mempertimbangkan semula untuk mengetahui perkara ini. Tidak akan meninggalkan engkau. Dia tidak akan meninggalkan engkau. Tuhan menghendaki anda memiliki jaminan agar anda tidak takut. Oleh itu, marilah kita mengkaji semula apa yang kita telah pelajari di pagi hari ini. 3 sebab kita boleh kuat dan teguh
Satu, punyai keyakinan Tuhan menyertai kita. Kedua, kepercayaan bahawa Tuhan tidak akan membiarkan kita. Ketiga, jaminan bahawa Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Kesimpulannya di sini, saya percaya Tuhan memberikan saya mesej ini bukan kerana Dia mengharapkan bahawa kita semua tidak akan menjalani hidup, tidak akan berasa takut dalam menjalani hidup ini. Tetapi sebaliknya, bahawa ketakutan tidak akan menghalang kita untuk bergerak melewati alasan, bergerak melewati tantangan, dan kadang-kadang bahkan bergerak melampaui kelogikan keadaan. Pagi ini, apakah Tuhan telah meletakkan satu beban di hati anda? Adakah Tuhan telah memberi anda satu visi masa depan yang hanya timbul sekadar di hati dan fikiran anda sahaja, oleh kerana ketakutan telah terhenti di jalanan? Maka pagi ini, punyailah keyakinan, perolehlah kepercayaan, milikilah jaminan, sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Pada awal khutbah ini, saya memberitahu anda tentang keadaan di dalam kapal itu sungguh kelam kabut. Kesemua mereka dalam ketakutan. Dalam keadaan yang sedemikian, ada seorang pemuda yang melihat dari sudut matanya. Ada seorang anak gadis kecil. Dia sungguh tenang dengan senyumannya di wajah, sambil memerhatikan keadaan di luar melalui tingkap seolah-olah tidak apa yang berlaku. Dan setelah setengah jam berlalu, akhirnya ribut itu pun reda dan hilang. Kapal terbang itu dapat mendarat dengan selamat. Semua orang berasa lega dan semua orang hanya bercakap tentang pengalaman yang luar biasa yang dipenuhi dengan ketidakpastian sebentar tadi. Pemuda ini tidak dapat menahan diri, lalu pergi ke arah gadis kecil itu, lalu bertanya, "Hei, saya melihat di tengah ribut melanda tadi, semua orang sedang panik, tetapi anda duduk dengan tenang dan damai. Bagaimanakah itu mungkin?" Gadis kecil itu pun lalu menjawab, "Sebenarnya ayah saya adalah juru terbang pesawat ini dan saya yakin bahawa dia akan membawa saya pulang." Keyakinan yang dimiliki oleh anak gadis itu terhadap bapaknya adalah keyakinan yang harus kita miliki terhadap bapa tertinggi kita ketika kita menghadapi ketakutan. Biar ketakutan itu dalam mencapai visi, dalam menghadapi masa depan, maupun ketika melalui badai, malapetaka, kesukaran dan cabaran dalam hidup kita. Salah satu tanda hamba Tuhan yang menyerah dan berserah adalah dia mempunyai kepercayaan penuh bahawa Tuhan akan melindungi dia. Oleh itu, marilah kita memiliki keyakinan penuh, menaruh kepercayaan penuh, serta berdiri atas jaminan penuh terhadap perlindungan Tuhan yang penuh dan menjalani kehidupan dengan penuh keimanan. Sebab Tuhan Allahmu, Dia yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Hari ini, bagi kita yang dalam ketakutan menghadapi musibah COVID-19, bukanlah hakikat bahawa disebabkan kita pakai face mask yang membuat kita selamat di siang hari. Bukan oleh sebab kita telah menguncikan rumah membuat kita selamat pada waktu malam. Bukanlah disebabkan kita tidak berkumpul beramai-ramai, tetapi menjaga penjarakan sosial, mengasingkan diri kita yang membuat kita selamat dari jangkitan virus corona ini. Tidak juga dengan memakan kunyit, halia dan gula merah yang membuat kita kebal dari ancaman wabak ini. Hanya Tuhan yang dapat menutup dan melindungi kita di dalam dan menutup dan menghalang setan yang ingin membaham dan memusnahkan kita. Sebab Tuhan
Allahmu, dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Semoga Tuhan Yang Maha Esa mementeraikan kita di dalam bahtera perlindungannya melalui dan menghadapi ancaman wabak penyakit COVID-19 pada hari ini, esok dan selama-lamanya. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, dalam nama Yesus Kristus yang indah, kami datang kepadamu. Tuhan, kami amat bersyukur dan berterima kasih kerana mengasihi kami lebih daripada kehidupan ini sendiri. Terima kasih buat firman-Mu buat kami pagi ini, di mana Engkau mau kami mempunyai keyakinan yang Engkau berjalan menyertai kami, memperoleh kepercayaan yang Engkau tidak akan membiarkan kami, memiliki jaminan yang Engkau tidak akan meninggalkan kami, supaya kami tidak merasa takut, malah menjadi kuat. Tuhan, hidup ini sukar dan tidak menentu. Begitu banyak kesakitan, kelukaan, permasalahan serta kefasikan seakan mengelilingi kami. Namun mengetahui ini, Engkau masih rela memberikan nyawa Engkau dan menjadi Allah bersama kami dan Tuhan yang menyelamatkan kami. Terima kasih Tuhan, kerana pengorbanan-Mu kami dapat menghabiskan kekekalan bersama-Mu. Tidak ada penderitaan yang Engkau tidak bisa memenangi. Tidak ada kesakitan yang Engkau tidak bisa menyembuhkan. Dan tidak ada pribadi yang Engkau tidak bisa mengubah. Kematian dan kebangkitan Engkau membuktikan bahawa tidak ada yang mustahil bagi Engkau. Dan oleh itu, kami lebih daripada pemenang hanya kerana Engkau. Hari ini dan di hari-hari mendatang, bantulah kami untuk menetapkan hati dan minda kami pada Engkau. Kami mengasihi Engkau dan kami mau menyembah Engkau. Tuhan, Engkaulah yang sahaja yang layak menerima kehormatan, kemuliaan dan pujian. Bersama Engkau, kami hebat, dahsyat dan luar biasa. Bersama Engkau, kami dapat mengatasi setiap ribut dan badai, termasuk penularan COVID-19 serta kesannya terhadap dunia kami ini. Bapa, dengan penuh kerendahan hati, kami datang sujud di kaki-Mu, memohon keampunan ke atas segala kesalahan serta dosa kami, ketidaksetiaan kami, ketidaktaatan kami, serta kejahatan kami. Ampunilah kami ya Tuhan. Maka dengan ini kami mohon kepada Engkau, kiranya Engkau menyembuhkan semua orang yang sakit dan melindungi mereka yang tidak. Berikan kebijaksanaan kepada para pemimpin kami dalam mengharungi dan mengatasi masalah pandemik serta ketidakpastian ekonomi ini. Menguatkan gereja global kami, menyatakan kepada kami bagaimana kami boleh bekerjasama bersama untuk mencapai keperluan mereka yang di sekeliling kami. Tenangkan ketakutan kami, penuhi kami dengan harapan, sukacita serta kedamaian Engkau ketika kami terus mempercayai Engkau. Sebab Engkau, Tuhan Allah kami, Engkaulah yang berjalan menyertai kami. Engkaulah tidak akan meninggal kami dan tidak akan membiarkan kami. Gunakan pandemik ini untuk membuka jalan bagi pembaruan rohani. Kami ingin kemuliaan, kuasa dan penyembahan Engkau dinyatakan. Datanglah ya Tuhan Yesus. Datanglah. Maranatha. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan berucap syukur. Amin. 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 Sekian, terima kasih. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Pada setiap hari Selasa, mari kita masing-masing mengambil masa untuk mendoakan perlindungan dan keperluan satu sama lain. Untuk minggu ini, kelompok sel akan terus berlanjut. Sila hubungi ketua kelompok Anda untuk maklumat lanjut.
persepuluhan dan persembahan boleh diberi melalui cek, deposit, tunai, dan online banking ke akaun gereja kita. Jangan lupa untuk maklumkan kepada bendahari gereja kita, Deacon Richard Pengiran, sekiranya Anda telah memberi persembahan atau persepuluhan. Kami di BM Pelita ingin mengucapkan selamat ulang tahun kepada mereka yang menyambut pada bulan Mei ini. Semoga Tuhan sentiasa memberkati Anda dan keluarga Anda. Sekian sahaja berita sidang pada minggu ini. Jangan lupa untuk subscribe kepada channel Pelita Creatives untuk berita setiap minggu. Shalom jemaat Tuhan. Bersyukur karena kita masih dapat memuji Tuhan lewat online medium seperti ini. Seperti mana yang kita tahu bahwa tempo kawalan pergerakan kita dilanjutkan. Sungguh saya sangat merindukan kita berkumpul bersama. Namun peraturan negara harus kita ikuti. Semoga kita senantiasa bersama keluarga dimanapun kita berada, maupun yang tidak berkesempatan bersama keluarga. Semoga kita senantiasa dalam keadaan baik dan sehat. Jangan takut dan gentar, sebab Tuhan senantiasa bersama kita dimanapun kita berada. Dan saya yakin dan percaya, Tuhan pasti punya rencana yang terbaik buat kita. Kekal di rumah dan senantiasa menjaga kebersihan diri. Tuhan Yesus memberkati. Syukur kepada Tuhan kerana kita sudah menyembah dan memuji Dia, mendengar firman Tuhan pada pagi ini. Kiranya kuasa berkat Tuhan akan terus beserta kita, memberkati keluarga kita. Begitu juga kita akan terus diberi kekuatan dan keyakinan untuk meneruskan kehidupan kita. Jangan lupa tekan butang subscribe untuk mengikuti program kami. Shalom.